Aku nak share satu kisah seram yang dialami oleh aku dan juga keluarga aku. Aku mempunyai tujuh orang adik-beradik dan aku ni yang paling bongsu dan juga perempuan. Dan aku ada enam orang abang. Nak pendekkan cerita, aku dah ada dua orang kakak ipar, iaitu isteri kepada abang pertama aku dan kedua. Isteri abang pertama aku nama dia Kak Ila, dan isteri abang kedua aku nama dia Kak Anis. Tapi aku nak cerita tentang kisah abang kedua aku dengan isteri dia. Benda ini terjadi lepas abang Ish, abang kedua dengan kakak Anis kahwin. Pada mulanya hubungan rumah tangga mereka elok je sampai satu hari tiba-tiba je Kak Anis mengamuk dekat Abang Is kata Abang Is ada perempuan lain. Kak Anis kata dia selalu nampak Abang Is keluar dengan seorang perempuan yang cantik. Aku pada mulanya tidak percaya sebab aku kenal dengan perangai abang aku tu macam mana. Tapi sampai satu hari tu aku sendiri nampak yang abang Is bawa seorang perempuan dalam kereta dia. Tapi yang peliknya perempuan tu macam aku selalu nampak. Jadi aku ambil keputusan untuk diamkan diri sehingga satu masa ini kakak Anis minta cerai dengan abang Is. Mereka gaduh besar sampai ibu dengan ayah aku pun tak tahu kenapa Kak Anis macam tu. Aku pun pernah mengadu dekat Kak Ila dan juga Abang Kai, Abang pertama aku yang aku pernah nampak perempuan tu sendiri. Aku masa tu rasa bodoh sangat sebab tak beritahu perkara ni awal-awal. Jadi bila dah teruk macam ni, aku rasa serba salah pula. Abang Kai pun bagi tahu ibu dan ayah tentang ni. Tapi mula-mula ibu dan ayah tak percaya sebab mereka tak pernah nampak. Tapi bila Abang Kai kata aku pun pernah nampak juga, jadi ibu dan ayah jadi pelik. Jadi ibu dan ayah suruh Kak Anis balik ke rumah keluarga dia supaya benda ni tak jadi teruk. Hampir seminggu Kak Anis dekat rumah keluarga dia tapi Abang Is tetap sama. Masih ada seorang perempuan dia bawa balik tapi kali ini perempuan tu masuk ke dalam rumah. Aku tak tahu sama ada masa tu aku seorang je yang nampak dia atau abang-abang aku yang lain nampak juga ke. Tapi aku rasa perempuan tu memang perempuan yang sama. Aku pula tengok muka Abang Riz macam tak bermaya je. Pada tengah malam tu aku dan juga abang Sah, abang ketiga dan abang Adam, abang kelima pergi ke bilik abang Is sebab kami nak berterus terang dengan dia. Aku pun ketuk pintu dia tapi tak ada sahutan. Aku ketuk lagi pintu bilik dia tapi tetap sama juga. Jadi aku ambil keputusan untuk terus terjah masuk ke dalam bilik abang Is. Alangkah terkejutnya kami bertiga selepas membuka pintu bilik abang Is kerana ada seekor makhluk sedang baring sebelah abang Is yang sedang tidur. Muka dia kami tak nampak tapi apa yang kami nampak adalah dia sedang membelai Abang Is. Abang Syah terus azan manakala Abang Adam pula terus membaca ayat-ayat Quran. Aku pula terus berlari untuk dapatkan ibu dan ayah. Nasib baik ibu dan ayah belum tidur lagi time tu. Malam tu memang agak kecoh dengan bunyi jeritan dan juga mengilai makhluk halus tu. Tapi yang peliknya Abang Is tak sedar pun masa kejadian itu. Ayah terus mengalau makhluk halus tu daripada rumah tu tetapi kejadian itu tak berhenti dekat situ. Abang Is semakin lama semakin berubah perangai dia. Dia selalu nak marah, selalu lambat-lambatkan solat. Kadang-kadang aku ajar dia solat berjemaah, dia boleh marah dekat aku balik. Dan aku juga selalu nampak yang perempuan itu selalu ada dalam bilik Abang Is. Ada suatu hari ini, ayah jemput Pak Lang sekeluarga tidur di rumah aku. Pak Lang datang ni pun sebab nak melawat abang Is, manalah tahu kalau ada apa-apa benda ganggu dia. Selama 3 hari Pak Lang dekat rumah aku, abang Is jadi semakin liar. Abang Is jadi cepat marah bila Pak Lang ataupun sesiapa je yang baca ayat suci Al-Quran dengan sangat kuat. Pak Lang aku ni memang jenis yang pandai berubat. So aku pun cerita semua kejadian aneh yang berlaku dekat keluarga kami dekat Pak Lang. Pak Lang pun terus berjumpa dengan Abang Is dekat bilik dia. Bila dia masuk ke dalam bilik Abang Is, dia rasa lain macam. Dia minta Abang Is duduk bersila di hadapan dia. Dia pun ubatkan Abang Is dalam tempoh masa yang agak lama, dekat-dekat berminggu juga. Akhirnya kami semua baru dapat tahu yang sebenarnya perempuan yang aku dan Kak Anis selalu nampak tu adalah jin perempuan yang sukakan Abang Is sebelum Abang Is kahwin lagi. Dia tak suka dengan Kak Anis sebab dia anggap yang Kak Anis merampas art dia iaitu Abang Is. Jadi Abang Is slow-slow berubat supaya dia kembali sehat sedia kala. Tapi sekarang semuanya okey dan Abang Is semakin sembuh.